Hello guys, welcome to Sembang Finance. Nama saya Wilson dan hari ini saya mau sembang tentang sebuah topik kewangan yang sangat penting tetapi ramai tak buat. Mungkin kurang rasa tak payah ataupun tak tahu bagaimana nak buat, mungkin tak tahu kot. Baru-baru <tik> ini dalam salah satu video saya yang disambut agak hangat Terdapat banyak orang yang telah komen tentang bagaimana gaji sangat rendah tetapi komitmen pula sangat tinggi. Oleh itu tak cukup duit nak buat simpanan ataupun dana kecemasan dan ada yang terdesak sangat sampai kena korek daripada KWSP. Kalau tak kena berhutang dengan alung. Setiap kali saya nampak komen ini saya terfikir pada diri sendiri. First of all jangan berhutang dengan alung. Biar mengemis pun jangan sesekali sentuh duit alung. Pastu yang kedua rutin gaji mereka ni mesti tak betul. Kerana sekiranya rutin gaji awak betul, pasti awak boleh menabung walaupun sedikit dan kemudian gunakan duit itu untuk mula menjelaskan hutang sekiranya ada. Malah kalau awak buat dengan betul, awak mungkin ada lebihan lagi untuk enjoy. So, itulah yang saya akan sembang hari ini. Rutin gaji. Let's go. Okey, sebagai permulaan kita kenalah buat bajet. Ya, yeah, saya tahu korang tak suka dengar perkataan tu. Ada bajet tak semestinya hidup akan lebih senang. Tetapi kalau awak tengok orang yang ada masalah kewangan, biasanya mereka tak ada bajet. So, don't be that guy. Bagi yang tak tahu bajet apa nak buat, saya nak cadangkan teknik 50 30 20. Ini adalah teknik bajet yang paling simple di dunia. 50 mewakili peratusan gaji yang awak reserve untuk keperluan. 30 adalah peratusan gaji yang awak reserve untuk kemahuan dan 20 adalah peratusan gaji awak untuk simpanan dan pelaburan. Tetapi awak akan perasan sekiranya awak bergaji RM1,800, 50% daripada gaji baru je RM900. Ha, kalau kau tinggal seremban pun, kos hidup tak mungkin boleh serendah RM900 sebulan, betul tak? So, mengikut situasi masing-masing, kita akan modify budget ini mungkin terus jadi 80% keperluan 20% simpanan saja. Kemahuan terus kau pul habis. Kalau keadaan dah sangat-sangat tenat, mungkin awak kena makan sekali bajet untuk simpanan. Ha jadi 90% gaji untuk keperluan dan 10% untuk simpanan. Tetapi tak kira apa yang awak buat, 10 hingga 20% daripada gaji awak mestilah dibajetkan untuk simpanan kerana saya boleh garanti separuh daripada masalah kewangan awak bermula sebab awak tak ada dana kecemasan. Kalau awak rasa macam tu pun tak boleh, maksudnya awak kena menilai semula keperluan hidup awak. Awak mungkin kena ubah gaya hidup untuk mengurangkan kos ataupun mencari kerja baru untuk menampung keperluan. Langkah ini agak penting kerana dalam langkah kedua, kita akan cuba mengotomasikan simpanan kita. Sebagai contoh, jika gaji awak adalah RM1,800 dan bajet yang awak telah buat adalah RM90.10, Maksudnya awak perlu mencatu RM180 daripada gaji awak untuk simpanan kecemasan. Dan bagaimana kita nak mencatu gaji ni? Dengan menggunakan fungsi automatic transfer. Okey, pastikan dahulu awak ada sekurang-kurangnya dua akaun bank. Satu adalah untuk gaji awak dan satu lagi adalah untuk dana kecemasan awak. Bila awak dah ada dua akaun simpanan, akaun di mana awak terima gaji, saya nak awak buat automatic recurring transfer. Setiap bank ada fungsi ni. Ha, sebagai contoh untuk Maybank awak boleh tekan butang ini dan macam tu saja awak dah boleh buat automatic transfer saya nak tiap-tiap bulan selepas gaji awak dah masuk terus dia automatic transfer keluar RM180 kepada akaun kecemasan akaun ini kau jangan sentuh langsung kecuali kecemasan ha, kau ambil lah kad ATM tu kau kasih bini kau so setiap kali nak ambil keluar duit kecemasan kena ada restu isteri dan nombor pin suami kenapa kita nak buat macam ni? hmm, macam susahkan diri sendiri je kan tapi ya memang nak susahkan diri sendiri kerana saya selalu kata disiplin manusia biasanya akan kalah kepada nafsu apabila ia melibatkan wang itulah sebabnya kalau boleh semua benda kau nak automate bila awak sudah buat bajet sudah pun mencatu duit untuk simpanan kecemasan rutin yang seterusnya adalah untuk membayar hutang pada langkah ini bayar minima untuk semua hutang awak Ya, bayar minima saja sekiranya duit sangat ketat. Tujuannya di sini adalah untuk mengelakkan penalti bayaran lambat. Kalau awak sudah pun berhutang, jangan besarkan lagi hutang tersebut. Lepas dah bayar hutang, kini tiba masanya untuk bayar barangan keperluan yang lain seperti makanan, bil, sewa dan sebagainya. Sungguh pun langkah ini akan mengambil sebahagian besar gaji awak tetapi sebaik-baiknya awak dah bajet dan cuba kurangkan perbelanjaan di sini. Bagi kebanyakan orang sekiranya awak memerlukan lebih duit, di sinilah tempatnya awak mempunyai paling banyak ruang untuk berjimat duit. Awak kena betul-betul telitikan mana keperluan dan mana kehendak. Kalau dia keperluan, cuba tengok boleh kurangkan ataupun tidak. Kalau dia kehendak, cuba potong terus. Dan sudah tentu setiap kali awak cuba kurangkan barangan keperluan, gaya hidup awak perlu berubah. Contohnya, sekiranya awak selalu beli makan tengah hari di luar, mungkin awak kena mula bawa bekal dari rumah. Kalau awak tengah sewa rumah dengan 3 bilik, nah, mungkin awak kena cuba rumah yang lebih kecil. Awak nak jimat semua duit ini kerana awak akan gunakan sebanyak duit yang mungkin untuk membayar hutang faedah tinggi. Ya, kita akan berbalik kepada hutang. Hutang betul-betul adalah perompak kekayaan. So awak perlu pastikan hutang awak dihapuskan secepat mungkin dan dalam banyak-banyak hutang apa-apa saja yang melebihi 7% kadar bunga mesti ditangani dengan dendam kesumat maksudnya apa-apa duit berlebihan yang anda ada gunakan untuk bayar hutang awak mungkin bertanya ha duit yang saya catu untuk simpanan kecemasan boleh tak guna duit tu untuk bayar hutang Jawapannya, tak boleh duit kecemasan sentiasa diperlukan kerana jika awak tak ada dana kecemasan, sekiranya betul-betul terdapat kecemasan, awak terpaksa berhutang untuk mengharungi masalah tersebut. So balik-balik tak lepas daripada kitaran hutang. Sekiranya awak sangat agresif membayar hutang pun, awak kena ada sekurang-kurangnya cukup untuk cover satu bulan perbelanjaan. Tetapi sebaik-baiknya awak ada 3 hingga 6 bulan dana kecemasan. Sekiranya awak sudah pun melalui langkah 1 sampai 5 dan awak masih mempunyai duit berlebihan, awak sekarang akan gunakan duit tersebut untuk melabur. Dan seperti langkah-langkah sebelum ini, duit daripada dana kecemasan tak boleh sentuh. Okey? Yang baiknya, sekiranya awak sudah pun hapuskan hutang awak, awak akan mempunyai lebih banyak duit untuk melabur. Laburkan sebanyak yang awak mahukan tetapi cuba target sekurang-kurangnya 15% daripada gaji awak. Kalau ditambah dengan simpanan 10% yang saya sarankan pada awal video, awak akan menyimpan dan melabur 25% daripada gaji awak. Ini adalah angka yang sangat-sangat baik. Ingat, selagi awak ada hutang faedah tinggi, pastikan awak settle yang itu dahulu. Sebab tak ada gunanya awak melabur dalam ASB katakan untuk pulangan 4% setahun, nah, tapi hutang kad kredit awak 18% sebulan. Dan akhirnya apabila awak sudah pun buat langkah 1 sampai 6 dan awak masih ada duit berlebihan. Tahniah, anda kini boleh gunakan duit berlebihan ini untuk apa-apa sahaja. Kalau awak nak gunakan semua duit untuk berjoli, buatlah. Awak nak beli relax, hmm, tiada siapa akan halang awak asalkan awak mampu. Dan sekiranya awak tak tahu sama ada awak mampu ataupun tidak, hmm, saya ada sebuah video di sini untuk menolong anda. Teruskanlah menonton di sini.